Terima kasih puan yang diputer. Terima kasih uh, Yang Berhormat Bagan untuk maklum untuk makluman yang berhormat uh, jumlah peruntukan R&D yang disalurkan oleh Kementerian Ekonomi uh, sejak 2020 2020 adalah dalam anggaran uh, 3.707 bilion ringgit. Untuk makluman Yang Berhormat juga, projek R&D and CNI uh, diletakkan di bawah pengurusan berpusat Unit Pengurusan Penyelidikan RMU. Uh, Kementerian Ekonomi dengan menggariskan beberapa inisiatif iaitu yang pertama penetapan minimum 1% daripada peruntukan DE untuk program ataupun projek R&D and CNI. R&D is research and development, C commercialization dan inovasi, I is innovation. Yang kedua penetapan nisbah 60% untuk pembangunan eksperimental research yang dan 40% untuk uh, ...fundamental research, penyelidikan asas daripada keseluruhan peruntukan R&D. Dan ketiga, memberi fokus kepada R&D perpandukan misi ataupun mission oriented dengan izin. Mengenai keberkesanan sektor R&D negara, kajian penyelidikan dan pembangunan kebangsaan 2023... ...yang dilaksanakan oleh MOSTi menunjukkan satu anjakan yang signifikan dalam landscape R&D negara... ...iaitu pada tahun 2022 sumbangan sektor swasta melonjak hampir dua kali ganda kepada 11.02 bilion ringgit berbanding dengan 5.52 bilion ringgit pada tahun 2020. Trend ini ditambah dengan perbelanjaan R&D sektor kerajaan yang lebih bersasar pada nilai lebih sebanyak 7.14 bilion ringgit sejajar dengan aspirasi dasar teknologi dasar sains teknologi dan inovasi negara untuk menjadikan industri sebagai peneraju utama inovasi. Peningkatan ketara ini juga turut didorong oleh kerjasama strategik antara MOSTI dan Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM terutamanya melalui banci ekonomi 2023 yang berjaya memperluas liputan data R&D sektor swasta. Momentum positif ini turut dizahirkan secara nyata dalam indeks inovasi global GII 2025. Di mana kedudukan Kuala Lumpur di dalam senarai 100 terbaik kluster sains dan teknologi telah meningkat ke tangga 83 86 berbanding dengan 93 pada tahun sebelumnya. Pencapaian ini lebih membanggakan kerana Malaysia kini merupakan salah satu daripada 15 negara sahaja di dunia yang mempunyai dua atau lebih kluster dalam senarai 100 terbaik. Dengan kluster kedua adalah kluster rentas sempadan Singapura Malaysia ataupun Johor Bahru. Kejayaan ini didorong oleh peningkatan ketara dalam aktiviti penfalan pattern, penerbitan ilmiah berkualiti dan pelaburan model teroka. Ia diterajui oleh entiti tempatan berinovasi tinggi seperti Mimos Berhad, Petronas dan Daikin R&D Malaysia Sendirian Berhad. Puan Di Pertua, mengikut laporan Kementerian Ekonomi Permohonan patent oleh warga negara Malaysia pada tahun 2024 adalah sebanyak 993 buah berbanding sasaran sebanyak 2,000 patent menjelang tahun 2030. Strategi seterusnya adalah meningkatkan penciptaan nilai harta intelek IP dengan memfokuskan kepada peningkatan pengkomersialan IP bernilai tinggi. Bagi menggalakkan pengkomersialan IP oleh penyelidik, model perniagaan IPTA dan uh, institut penyelidikan awam uh, serta dasar pemilikan hak IP hasil penyelidikan dibiayai oleh kerajaan akan ditambah baik. Beberapa langkah penambahan penambahbaikan diperkenalkan seperti pelaksanaan projek perintis IP cagaran jaminan kerajaan, mekanisme pidaan dan jual beli IP secara online serta pindaan syarat pembelian insentif kepada pelabur dan uh, tak, dan promosi kolaborasi antarabangsa. Dengan langkah-langkah ini, kerajaan yakin Malaysia bukan sahaja mampu mencapai sasaran 20 terbaik dunia dalam indeks inovasi global menjelang tahun 2030, malah berpotensi muncul sebagai hub inovasi serantau yang berdaya tahan dan berdaya saing di peringkat global. Sekian, terima kasih. Bagang. Terima kasih, Puan Putra. Terima kasih kepada Sok jawapan yang diberikan oleh Yang Buat Menteri tadi, saya ingin menanyakan Yang Buat Menteri, apakah faktor yang menyebabkan kedudukan Malaysia dalam Indeks Inovasi Global bagi tahun 2025 telah turun daripada tangga 33 kepada tangga 34 berbanding dengan tahun sebelumnya. Dan uh, bolehkah uh, yang berhormat menyatakan uh, jumlah uh, GRD atau Gross Domestic Expenditure on R&D dengan izin uh, yang disasarkan sebanyak 3.5% pada 2030, bagaimana ia boleh dicapai apabila kalau kita lihat sasaran pada 2025 sebanyak 2.5% GRD, tidak dicapai juga. Uh, malah uh, kita hanya uh, kira-kira 1.2% saja. Malah kalau kita lihat angka 2022 adalah di antara 0.6 hingga 1% saja. So, apakah langkah-langkah yang diambil untuk mencapai sasaran ini dan membolehkan Malaysia capai ke tahap OECD sebanyak 2.7%. Kita jangan sebut 35%. 2.7% tahap OECD pun mungkin tak boleh capai. So dari segi itu kan bawa R&D intensity dengan izin. R&D intensity. How are we going to achieve it dari segi nilai? Berapa yang dibelanjakan kalau nak sampai 3.5%? Apakah jumlah yang perlu dibelanjakan? Terima kasih. Uh, terima kasih uh, Puan Yang dipetua. Terima kasih Yang Berhormat Bagan. Uh, memang ada uh, dua soalan satu GII satu lagi tentang eh uh, GERD GRD. Uh, sebenarnya ini dua adalah uh, berkaitan sebab uh, GII ini juga dia melihat pada uh, GERD iaitu government expenditure on on government expenditure on R&D uh, sebenarnya untuk uh, uh, beberapa tahun kebelakangan ini memang uh, kedudukan Malaysia memang di di sekitar 36 hingga 33 selalu di sekitar sana dan uh, tetapi um, sebenarnya kita nampak uh, peningkatan uh, sebenarnya uh, kedudukan ke-33 tahun lepas uh, GII di antara 133 negara merupakan pencapaian tertinggi sejak 2016 uh, sebab untuk tiga tahun berturut-turut sebelum itu adalah uh, ke di kedudukan 36 dan uh, uh, kedudukan negara pada tangga 34 namun analisis top 100 innovation cluster oleh GII 2025 masih mengiktirafkan Malaysia sebagai hub inovasi yang semakin berkembang dengan yang seperti yang saya sebut tadi dengan kedudukan ke-86 daripada 100 kluster sains dan teknologi terbaik dunia dan ada beberapa faktor sebenarnya Um, GII ini kedudukan GII ini dia dia ada 85 indikator dan indikator ini dia merentasi uh, uh, banyak kementerian uh, termasuklah pendidikan termasuklah pendidik, uh, pendidikan tinggi dan lain-lain. Itu sebabnya kita perlu uh, adakan satu pendekatan whole of government approach di mana perlukan kerjasama bersama dengan semua semua uh, uh, semua kementerian yang berkaitan uh, dan itu sebabnya uh, kita perlukan kan. Uh, I, itu adalah uh, faktor ke pertama. Kita perlukan kerjasama berorientasi kementerian. Yang kedua, kita perlukan uh, kerjasama daripada sektor swasta juga. Uh, sebab uh, sektor swasta uh, BERD, Business Expenditure in R&D, dia juga sebahagian daripada uh, indikator. Dan uh, uh, menurut uh, data yang kita terima, uh, BERD sebelum ini memang uh, tidak memuaskan. Uh, antara faktornya adalah um, uh, COVID-19. Uh, man, yang berlaku sekitar dua, 2021 hingga dua, 2022 uh, dan uh, masa, itu, jawapan. Uh, okay, uh, uh, masa itu. Ah, uh, okay, saya akan rekaskan. Masa itu tak banyak um, bisnes private private bisnes mereka uh, ada keyakinan untuk melabur dalam R&D. itu sebabnya apa yang berlaku masa itu kita nampak di kedudukan sekarang dan saya harap dengan inisiatif yang kita lakukan sekarang seperti seperti meningkatkan pelaburan sektor perniagaan Uh, melalui pelaksanaan insentif cukai yang lebih bersasar, uh, grant padanan, matching grant industri dan program accelerator uh, kerajaan boleh mengkukuhkan keupayaan syarikat tempatan dan multinasional untuk melabur secara langsung dalam aktiviti R&D dan uh, juga pengoptimum, pengoptimuman data kerajaan untuk impak tinggi melalui dana pemacu teknologi uh, strategi pemacu serta geran misi berimpak tinggi akan terus ditumpukan pada bidang strategik negara seperti tenaga boleh diperbaharui dan kecerdasan buatan AI dan lain-lain. Dan juga kita akan menubuhkan konsortium R&D dalam sektor strategik seperti semikonduktor dan lain-lain bersama dengan sektor swasta, akademia dan juga uh, kerajaan. Uh, kita harap apa yang kita lakukan hari ini dia boleh membuahkan hasil dalam uh, lima tahun akan datang menjelang 2030. Of course uh, ini adalah satu yang amat mencabar tetapi kita masih committed dengan uh, target uh, 3.5 Terima kasih Speaker Kewatan Anu Itu yeah. salah uh, berikutnya saya silakan uh, yang berhormat Kewatan Anu Ya, ya, ya Belanjawan 2025 membutuhkan dana 170 juta ringgit untuk geran padanan bagi badan swasta dan industri dalam program R&D melalui Malaysia Science Endowment MSC. Apakah hasil pencapaian yang telah dicapai setakat ini? Kemudian saya juga ingin tahu inisiatif mesti bagi membantu pereka tempatan menanggung kos yang agak tinggi bagi mem pemfailan paten antarabangsa di bawah sistem patent cooperation treaty dari segi penyediaan grant, subsidi, kerjasama dengan industri dan agensi pendidikan. Yang buat betul, saya juga ingin tahu. Ada satu uh, program di bawah Meranti, uh, Kilang uh, TPM Nexus uh, di Rau. Tahun ini ditutup. Ia menjejaskan banyak usahawan Bumi Putera apakah perancangan apa ni mesti berhubung perkara ini yang bawah uh, menteri terima kasih uh, tuan di petua terima kasih kepada uh, Terengganu uh, ada uh, dat, kalau ada yang melibatkan data tu nanti saya boleh uh, bekalkan uh, jawapan, jawapan uh, tetapi uh, untuk makluman uh, uh, Tuan Yang Dipertua dan juga uh, Kuala Teringganu, MSE mendapat respon yang sangat memberangsangkan. Uh, kita kita ada masalah kita tak cukup uh, dana untuk matching dengan uh, industri. Uh, sebenarnya uh, bukan saja industri tempatan tetapi juga industri uh, global yang uh, uh, menunjukkan minat yang begitu uh, tinggi untuk uh, buat uh, padanan matching grant dengan kita uh, dana padanan. Uh, tapi kita belum lagi uh, mencukupi. Uh, tapi apa yang kita ada sekarang uh, sudah pun uh, uh, match match dengan uh, industri yang lain untuk uh, membolehkan uh, sektor swasta menjalankan aktiviti R&D. Uh, hasilnya belum nampak lagi se sebab uh, baru dilaksanakan uh, typically dengan izin uh, R&D projek dia akan mengambil masa 5 hingga 10 tahun lah untuk kita menampakkan hasil dan uh, uh, untuk untuk makluman uh, TPM Nexus tu nanti saya bekalkan jawapan bertulis. Terima kasih.